Sudah diberi nasihat, diberikan amaran, dikeluarkan notis, namun masih juga nak berdegil. Oleh kerana tiada sebarang perubahan, akhirnya pihak penguat kuasa Majlis Bandaraya Seberang Perai mula mengambil tindakan tegas. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, beberapa binaan kekal yang didirikan tanpa kelulusan akhirnya dirobohkan oleh PBT tersebut. Mengikut maklumat, tindakan tegas diambil mengikut peruntukan undang-undang di bawah Akta Kerajaan Tempatan setelah beberapa peringatan telah diberikan dan sitaan juga terpaksa dijalankan.